أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini, pada masa ini Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kita nikmat yang paling besar, paling best, iaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah kita mengenal iman dan Islam, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada kita ilmu yang pelbagai, nikmat, nilai yang pelbagai skill-skill yang kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan rahmat Allah sekalian. Dan insya-Allah yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan rahmat Allah sekalian, dan insya-Allah pada hari ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Jadi insya-Allah pada hari ini saya akan memberikan satu tazkirah. Di belakang saya ini, beginilah indahnya yang kita boleh lihat ini. Ya. Apabila kita mempunyai ilmu, mempunyai nilai, mempunyai segalanya, mempunyai skill-skill yang ada, maka kamu akan melihat saya seolah-olah saya berada di dalam television. Padahal saya berada di dalam sebuah konti, yang mana konti ini hanya ada sebuah laptop, ada kamera, dan ada skrin hijau. Subhanallah. La hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kita tidak dapat menduga dan tidak terduga bahawa ilmu Allah Subhanahu Wa Taala itu amat lagi hebat. Subhanallah. Karena dalam surah tuan-tuan kita telah dimaklumkan bahawa ilmu yang kita capai setakat ini adalah tidak sampai pun 10% berbanding dengan ilmu dan segala kemajuan yang telah diperolehi oleh umat-umat terdahulu sebelum kita. Janganlah kita amat berbangga dengan perempuan. Kita hanya sedikit. Daripada 100% jumlah itu, kita cuma dapat 10%. Itu pun kalau sampai. Jika kita lihat ke belakang. Di tempat lain contohnya, teman-teman, masih ada lagi bangsa yang tidak tahu apa itu laptop, apa itu kamera. Mereka masih. Maknanya, dia ada kawasan-kawasan ini, bukan semua dapat mengecapi kemajuan 10% itu. Kan? Yang berada di ulu-ulu sana, mana dia tahu perkara itu. Maka tuan-tuan dan puan yang rahmat sekalian, Islam ini tuan-tuan dan puan telah datang kepada kita, membawa di dalamnya nilai tauhid, membawa bersamanya tuan-tuan dan puan nilai akhlak yang mulia, membawa bersamanya juga ilmu pengetahuan yang amat luas. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala telah bagi tahu dalam Al-Quran, andainya pokok-pokok kayu di ranting-rantingnya sekali dijadikan sebagai pen, dan 7 lautan di muka bumi ini dijadikan sebagai dawat untuk menulis ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, niscaya dia tidak akan cukup, walaupun ditambah lagi 7 kali ganda dunia pokok ini dengan air laut itu sebagai dawat. Tidak akan kata Allah SWT habis ditulisnya walaupun 7 kali ganda. Betapa hebatnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Pengalaman saya sendirilah kan. Anak kita di sekolah, kita suruh mereka menulis ilmu yang sudah ditulis menggunakan pen. Macam saya kan, guru. Saya membeli pen berwarna hitam, berwarna biru, dan berwarna merah. Merah itu banyaklah. Merah itu tidak kejap saja habis. Sebab untuk apa? Untuk membetulkan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh anak-anak murid kita di sekolah. Itulah fungsi cikgu, membetulkan. Bukan setakat mendidik, mengajar. Love merah ni. Allahu Akbar. Lambang kasih dan sayang. Maka Allah SWT, tuan-tuan, memberikan kita ilmu. Adanya ilmu itu kita tulis. Habis pen yang kita tulis itu, belum tentu ilmu sudah ditulis. Dan kita pun tidak tahu.
Dan sifat manusia adalah pelupa. Innal insana kana zaluman jahula, kata Allah SWT. Sesungguhnya manusia itu sudahlah zalim, jahil lagi. Itulah sifat manusia, tuan-tuan dan puan. Bukan sekadar itu sahaja, manusia itu, tuan-tuan dan puan, pelupa, nisyan, insan. Insan itulah sebabnya insan. Insan itu dikenali sebagai nisyan. Alif, nun, sin, alif, nun, insan. Insan ni manusia. Human being, nama dia. Dalam bahasa Inggeris lah. Tulun taqaw, kalau dusun. Tulun. And orang. Tapi kalau dalam bahasa Arab, nisyan itu lupa. Nasa. Nasia, lupa. Dalam Arab. Nisyan itu pelupa. Kita ini pelupa. Manusia ini pelupa. Siapa di sini yang makin tua, dia boleh ingat semua. Maknanya itulah sifat manusia. Itu sebab, tuan-tuan, kita memerlukan kepada satu alat supaya kita boleh ingat. Subhanallah. Maka kita merakamlah. Alhamdulillah, insyaAllah hari ini saya akan nampak juga di atas, kan? Di atas ni tulisan. Apa katanya di situ? Tazkirah agama. Tinggi dan indahnya menjadi manusia berakhlak mulia dan berilmu tinggi. Nanti tengok di atas tu. Kan? Boleh nampak ya? Allahu Akbar walillahilhamd. Jadi, tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, sebenarnya ini saya akan ulas satu tulisan yang dibuat oleh pihak kementerian, bahagian pendidikan Islam, Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya akan ulas apa yang telah diberikan kepada kita. Dan seharusnya kita kena tahu, murid-murid di sekolah. Iaitu yang bertajuk, indahnya, yang dia sulah, kan? Subhanallah. Ini adalah karya ataupun tulisan ataupun perkongsian dibuat oleh Ustaz Zakar bin Haji Adri. Allahu Akbar walillahilhamd. Bukan calang-calang orang ini. Orang-orang yang hebat. Kita jangan abaikan ya. Saya cuma di sini sebagai seorang penolong pegawai PPD di sini di pendidikan Islam ya. Bukan pendidikan Islam. Jadi sektor pembelajaran di Pembelajaran ini. Saya akan berkongsi, tuan-tuan dan puan, tentang isu ini. Yang mana, tuan-tuan dan puan, saya sudah terangkan tadi bahawa Islam ini sangat menuntut umat-umatnya ini mempunyai akhlak yang mulia. Mempunyai tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi Muhammad itu adalah Rasul Allah Subhanahu wa taala. Hanya seorang Rasul. Subhanallah. Kafasi Allah Subhanahu wa taala. Yang Rasulullah SAW yang sudah tidak ada lagi. Sudah wafat 1400 tahun yang lepas. Yang ada pada kita, kata Sayyidina Abu Bakar kepada rakyat, kepada muslim-muslimat ketika kewafatan Rasulullah SAW, apabila Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, bahawa beliau tidak dapat menerima hakikat bahawa Rasulullah SAW telah wafat. Apa kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Andainya kamu yakin, ataupun andainya kamu ketahuilah wahai umat Islam, sesungguhnya Muhammad telah wafat, tetapi Allah tidak wafat. Katanya sebenarnya Rasulullah SAW ini sebagai seorang insan biasa, manusia biasa yang mana akan mati, yang akan wafat. Maka Rasulullah SAW meninggalkan dua perkara. Kitabullah wa sunnati. Subhanallah. Ya Allah, hebatnya. Nampak ni? Nampak ni kan, ais salju yang turun. Jarang-jarang kita dapat di Malaysia ini. Maka tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, maka Islam ni, tuan-tuan dan puan, menuntut umatnya supaya mempunyai akhlak yang mulia. Tauhid, akhlak yang mulia. Akhlak, tuan-tuan dan puan, hendaklah kita pegang betul-betul. Akhlak ini dalam Islam ditanya, Rasulullah SAW ditanya, khuluquhu bu'inni bu'istu liyutammima makarimal akhlaq. Aku telah diutuskan, kata Rasulullah SAW, untuk apa? Makarimal akhlaq. Untuk tunjukkan kepada supaya kamu ikut akhlak yang mulia.
untuk memuliakan, untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Maka Sayyidatina Aisyah ditanya oleh muslimin, oleh orang Islam, "Ya Aisyah, apakah akhlak Rasulullah?" Kemudian jawab Aisyah, Sayyidatina Aisyah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu akhlak Rasulullah adalah khuluquhu al-Quran. Maka kita kena tahulah apakah yang disebut dalam Al-Quran. Al-Quran suruh sembah Allah, sembahlah. Al-Quran suruh kita jadi kaya, kayalah. Bila kamu jadi kaya, hendaklah kamu aqimus salawatu zakah, itulah akhlak dalam Al-Quran. Kamu bersedekah, anfiqu, hormati orang tua, lajat. Bila kita berada, akhlak Islam itu tinggi. Bila kita berada, Allah Subhanahu wa taala telah memaklumkan kepada kita apabila datang binaba'in, fa in ja'akum binaba'in fasiqun pula tu, jika satu datang kepada kamu berita daripada seorang yang fasik. Fasik, tuan-tuan dan puan, kita kenali orang fasik ini orang sentiasa membuat jahat. Tiba-tiba datang pula yang suka buat jahat ini, mengkhabarkan kepada kita, orang-orang beriman, dikhabarkan kepada orang beriman bahawa si fulan bin si fulan telah melakukan begini. Sebagai seorang beriman, adakah kamu kena percaya? Tidak. Hendaklah kamu fatabayyan. Apa nama tu? Selidik betul-betul. Jangan percaya, tuan-tuan. Itulah adab Islam. Allah Subhanahu wa taala telah memaklumkan dalam surah Ar-Ra'd, tuan-tuan, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyediakan alam ini selengkap-lengkapnya. Subhanallah. Dalam surah Ar-Ra'd, ingat dalam surah Ar-Ra'd ayat tu. Ayat 1 sampai ayat yang keberapa? 10. Baca. Sesungguhnya bumi ini, tuan-tuan dan puan, mendatar. Allah beritahu, datar. Maka orang pun ada orang yang sekarang ini menggunakan dalil ini bahawa bumi ini datar. Allahu Akbar. Padahal lepas itu bila kita lihatnya di peta ataupun bumi ini bulat. Allahu Akbar. Dia tidak tahu, dia cuma ambil ayat yang Quran, dia tak paham bahasa Arab, tak paham ayat kan. Tiba-tiba dia melawan hakikat sebenar. Bumi ini bulat, tuan-tuan dan puan. Yang mendatarnya apabila kita berada sebagai makhluk yang paling kecil. Bila kita berada di bumi ini besar, tuan. Bumi ini besar dan kita berada di kita, tinggi kita cuma 5 kaki, 6 kaki, 7 kaki. Bukannya 60 hasta. Maka Allah sesuaikan dengan ayat ini bahawa apabila kita dari sini, dari hujung sini ke hujung sana, kita akan melihat bahawa dia di datar. Maka kita melihat bumi ini datar. Maka Allah beritahu, hendaklah kamu gunakanlah segala yang ada di bumi ini untuk menjadi kaya, cari rezeki. Itu pula jadikan dalil, tuan-tuan. Tapi bila kita melihat secara jauh, Allah SWT melihat bumi ini secara jauh. Masalah bumi, bulan dan sebagainya, semua inilah. Bulan, matahari, lain. Itu, tuan-tuan dan puan, adalah dalam berbentuk perak. Kalau belajar sains, tahulah sangat tu kan. Itulah sebab, tuan-tuan dan puan, apabila tuan-tuan dan puan berada untuk ke langit, subhanallah, untuk ke langit, bukan senang untuk ke langit, bumi ini bulat, maka di manakah paling tepat untuk kita ke langit sebenarnya? Mana paling tepat untuk kita ke langit, naik ke langit? Maka tuan-tuan dan puan, kita telah diajar dengan satu keadaan. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh malaikat Jibril supaya membawa Rasulullah SAW ke langit. Sampai ke langit pertama, kedua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, dan ke Sidratul Muntaha, dan menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan supaya solat ibadah solat itu. Daripada 5 waktu menjadi kepada 45, 40, jumpa dengan Nabi Musa, minta kurang lagi. Sampailah kurangnya kepada 5. Jadi minta kurang lagi, Nabi Musa beritahu, minta kurang lagi. Sebab Allah akan kasih kurang, sebab itu permohonan nambah kan. Tapi Nabi Muhammad beritahu, Allah cukuplah ini 5. Maka alhamdulillah, solat 5 waktu itu. Maka di manakah sebenarnya bermulanya Rasulullah naik ke langit? Di mana? Dalam subhanalladzi asra bi 'abdihi, asra disebut tentang asra. Apa itu? Isra wal Mi'raj. Kita tahu, budak-budak sekolah kita tahu ni. Isra ini perjalanan
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah, Baitul Haram, ba'dal Isya, kemudian balik semula ke Baitul Haram qabla subuh. Kemudian Rasulullah SAW diperlihatkan tentang linurahum. Allah telah memperlihatkan sebahagian daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dalam masa beberapa hari, dalam masa kurang daripada 24 jam. Subhanallah. Allah telah membawa Rasulullah SAW melawat ke seluruh planet, syurga, neraka, Sidratul Muntaha, langit 1 hinggalah ke langit ke-7. Dan macam-macam rahsia-rahsia yang Allah bagi tahu kepada Rasulullah SAW. Dan kita tahu di sekolah rendah pun kita tahu itu namanya ilmu. Dan di dalam ilmu itu ada nilai, ada akhlak yang terpuji. Subhanallah. Hebatnya kan. Mana kita tahu tuan-tuan dan puan, ilmu berkaitan dengan syaitan, jin ifrit ni. Apakah doa yang dibaca kalau kita akan baca untuk menghalang ifrit? Ada bacaan dia, ada doa dia. Subhanallah. Apakah di langit pertama Rasulullah SAW jumpa dengan siapa? Subhanallah. Itulah tingginya ilmu, tingginya nilai Islam itu. Semua diletakkan. Bacalah Al-Fatihah, kan Al-Fatihah. Bacalah surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Kata Rasulullah SAW, orang hebat. Allahu Akbar. Penghulu segala makhluk adalah Rasulullah SAW. Nabi Muhammad SAW. Bahkan Yaumul Jum'ah ialah hari penghulu segala hari. Subhanallah. Penghulu segala bulan adalah bulan Ramadan. Subhanallah. Bulan kan ada 12 bulan, maknanya bulan Ramadan lah penghulu dia. Subhanallah. La haula wala quwata illa billahil azim. Sumbernya pada mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumber bukan daripada manusia-manusia yang tidak tahu apa-apa ni. Sumbernya dari Rasulullah. Okey. Tentang mempanjang rahmat sekalian, maka Islam itu telah menjadikan ilmu pengetahuan dan juga nilai adab, akhlak semua tuan-tuan dan puan, tauhid kepada Allah SWT dan juga nilai pekerjaan apa yang kita kena buat ini sebagai alat dan penggerak untuk kita hidup di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Tuan-tuan dan puan, saya punya guru agama dulu kan, masa saya belajar, karena saya tengah belajar, saya ambil PhD kan. Jadi saya punya masa saya di sekolah rendah, sekolah menengah banyak input yang kita dapat. Daripada pembacaan, apatah lagi bila kita ini dilatih sebagai bercakap di depan orang. Subhanallah. Mana ada orang melatih kita? Ibu bapa kita pun tidak melatih. Apatah lagi siapa yang melatih kita? Guru-guru kita lah. Guru kita pun beritahu tentang bagaimana alam ini berdasarkan kepada syariah, berdasarkan kepada usuluddin. Kalau macam di SMK ini, sekolah menengah khususan agama ni, kan diajar kita tentang al-lughah al-arabiyah wal-mu'asirah, diajar kita tentang syariah, bagaimana itu syariah, bagaimana itu Al-Quran was sunnah, ataupun usuluddin, kita diajar tentang itu. Subhanallah. Selain daripada sabit-sabit lain lah, macam bahasa, al-lughah, bahasa lughah, selain daripada bahasa mantik. Mantik itu biasa saya belajar di metrik. Mantik, al-mantik. Tapi ada juga diajar matematik. Dan bagaimana matematik itu berguna untuk kita dalam kehidupan. Matematik ini, tuan-tuan dan puan, bukan diajar 1+1=2 sahaja. Tapi matematik ini adalah dia mengajar kita bahawa setiap isu ada penyelesaian dia. Setiap masalah mesti ada jawapan dia. Walaupun dia melibatkan 2, 3, 4 operasi sekaligus. Ataupun 2, 3 operasi yang sama, kemudian menggunakan operasi darab, bahagi beberapa kali pun, itu adalah matematik. Itu cara menyelesaikan masalah. Setiap masalah kena ada dia punya cara penyelesaian. Subhanallah. Matematik. Sains. Tadi macam sains sekolah rendah, sains sekolah menengah, kemudian ada sains yang biasa aja di SPM. Kalau bilang sains stream, tuan-tuan, Allah SWT telah memberikan saya ni peluang untuk belajar sains stream. Belajar. Alhamdulillah. Allah SWT telah memberikan saya belajar matematik tambahan. Belajar. Jangan risau, belajar saja. Kemampuan untuk manusia ini hebat. Subhanallah kan, boleh mengingat. Tapi
dia boleh cepat lupa bila dia diganggu. Otak manusia ini dia akan hebat. Hebat. Dan apabila berumur 70 ke atas, 80 ke atas, 90 ke atas, otak ini dia akan jadi layu, rosak. Andainya dia dirosakkan oleh individu sendiri. Yang boleh merosakkannya adalah perkara-perkara yang dosa nih. Subhanallah. Jadi makanan otak tuan-tuan dan puan adalah Al-Quran. Makanan pemikiran kita adalah Al-Quran. Cuba lihat kepada anak-anak tahfiz kita nih. Yang tahfiz, yang menghafal Al-Quran 30 juz. Lihat otak mereka ini sentiasa segar, bugar. Belum ada yang tahfiz, yang hafuz Al-Quran ini, yang otaknya rosak. Belum ada. Dalam kajian, belum ada. Tapi orang yang sentiasa berpikiran negatif, umur 60-an, 70-an, hancur pemikirannya. Ingat? Nama sendiri pun dia tidak akan ingat. Tapi apabila dia ingat Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang akan menyebabkan dia hidup. Orang yang dalam kubur ini, dikubur, dalam kubur. Hidup di dunia ini paling kurang pun, paling panjang pun hidup 1000 tahun. Nabi Adam AS 1000 tahun. Nabi Nuh 950 tahun. Tapi sekarang ini, kemanakah para nabi ini? Mereka berada di bawah tanah. Hidup di bawah tanah. Lagi panjang hidup di tanah ini. Buat apa di dalam tanah? Badan ini adalah badan kita ini daripada tanah. Itu kata Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh baca, kita boleh Google sendiri bagaimana proses-proses pembinaan Allah membina tanah, badan manusia ini. Tanah. Anda daripada tanah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala telah tiupkan roh ke tubuh Nabi Adam alaihissalam ini. Maka yang dahulu masuk apa tuan-tuan? Daripada kaki ke daripada kepala. Bisa daripada kepala kan? Sebab nanti bila ditarik keluar nanti yang paling last juga adalah kepala last. Masuk di kepala bila roh itu masuk di muka Nabi, di mata Nabi Adam, apa Nabi Adam nampak? Dia nampak. Lepas tu roh itu sampai di hidung, lepas tu sampai di mulut. Di hidung dia bersin. Nabi Adam bersin. Hacem. Maka apa jawapan dia? Alhamdulillah. Otomatik Nabi Adam tahu kan? Otomatik Nabi Adam tahu. Yarhamkumullah yahdikumullah. Itu doa sampai di kaki sampailah habis. Dan macam mana proses tanah-tanah itu dapat daripada mana? Kita tidak tahu tanpa Al-Quran dan Al-Quran. Zaman semua ini dikhabarkan oleh Al-Quran. Nabi Sulaiman tuan-tuan. Nabi Sulaiman. Kamu tahu tentang Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman raja, segala raja. Nabi Sulaiman bapa dia Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud ini tuan-tuan, dia boleh bercakap dengan hewan, burung dan sebagainya. Nabi Daud alaihissalam. Maka ketika tuan-tuan, Nabi Daud ini ramai dia punya isteri ini. Raja kan ramai dulu. 99 orang isteri Nabi Daud alaihissalam. Tambah satu orang lagi, 100. Tapi kisah yang ke-100 ini telah ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kehadiran seorang Allah tegurlah. Kita boleh baca. Bagaimana Allah tegur Nabi Daud alaihissalam. Para nabi ni dia punya otak ni hebat. Tuan-tuan, Nabi Sulaiman ini berdoa. Bapaknya Nabi Sulaiman dan anaknya bapaknya Sulaiman. Bapa Nabi Sulaiman adalah Nabi Daud, dan Nabi Daud yang mempunyai kehebatan. Nabi Daud tuan-tuan telah membunuh raja paling jahat. Dia guna apa tu? Guna lastik. Raja paling jahat. Sebut dalam Al-Quran, sebut dalam sirah Israelias pun mungkin disebut kali itu. Disebut bagaimana tuan-tuan dibunuhnya Raja Jalut tu. Subhanallah. Kita boleh baca tentang ini. Zaman Bani Israel dulu. Bukan Israel sekarang ni. Israel sekarang ni adalah jadian. Kejadian tuan-tuan. Keturunan Nabi Ya'qub alaihissalam ada 12 keturunan saja. Nabi Ya'qub itu tuan-tuan dia ada 12 orang anak saja.
Sebagaimana diceritakan Allah SWT dalam surah Yusuf. Ya bunay, wahai bapakku. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Sesungguhnya wahai ayahku, yaitu Nabi Ya'qub alaihissalam, kata Nabi Yusuf alaihissalam. Ketika itu Nabi Yusuf dalam masa kecil, masih kecil lagi. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Sesungguhnya aku melihat ahada asyara, ini dalam bahasa Arab 11. Ahada asyara kawkaban. Kawkaban ini bintang. Wasyamsa wal qamar, dan juga matahari dan satu bulan. Ra'aitu lisajidin. Aku melihat mereka ini sujud kepadaku. Maka kata Nabi Ya'qub alaihissalam, wahai anakku, jangan kau cerita kisah ini kepada anak. Mimpi kau ini kepada kau punya adik-beradik. Nanti bahaya kau ini. Maka dalam tafsir ini mengatakan bahwa Nabi pada zaman Nabi Ya'qub alaihissalam, Nabi Yusuf, mereka ini pakar mentafsir mimpi. Subhanallah. Bila dia cerita kepada Nabi Ya'qub, maka tahulah Nabi Ya'qub apa dia punya maksud. Wasyamsa itu ialah Nabi Ya'qub sendiri. Wal qamar itulah istri ataupun ibu dia. Mestilah ada anak, mestilah ada ibu, ada bapa kan. Allah Akbar kan. Takkanlah lahir bulu betung kan. Ada beberapa makhluk yang tidak ada bapa, tidak ada mama. Ajaib dalam sejarah Islam ini. Nabi Adam tidak ada bapa, tidak ada mama. Nabi Siti Hawa tidak ada bapa, tidak ada mama. Apa mau dikejutkan? Masya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Isa tidak ada bapa, mama ada. Apa mau dikejutkan tentang bapaknya rahmat sekian? Haiwan. Tiba-tiba haiwan yang tidak ada mama, tidak ibu, tidak bapak, boleh lahir. Siapa yang mau tahu tuan? Pertamanya adalah unta Nabi Saleh. Unta Nabi Saleh ini dia muncul di dalam batu besar, keluar unta di dalam sana. Mana ada bapak? Mana ada dia punya bapak mama? Dia punya ibu kan. Kuasa Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan sesuatu kun fayakun. Subhanallah, Allahu Akbar walillahil hamd. Maka kita kembali kepada kisah tadi itu. Nabi Yusuf alaihissalam, tuan-tuan, ada asyarat, tuan-tuan. Sekarang ini, tahukah tuan-tuan, langit pula, bintang, ada asyarat kawkaban. Kawkaban ini sebenarnya menggambarkan bahwa kita di sains, kita belajar dulu. Saya belajar sains kan. Tuan-tuan pun belajar sains. Kita cuma ada 9 planet saja. Jadi mana yang 2 lagi? 9, 10. Adakah ahli saintis dia sembunyikan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Mana ya Allah, itu kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kita risau tentang itu, tapi kita risaulah tentang yang saya akan beritahu hari ini, yaitu bahwa tinggi dan indahnya akhlak kan, menjadi makhluk karena mempunyai akhlak yang tinggi dan ilmu yang hebat, teman-teman rahmatullah. Maka ilmu juga merupakan kriteria utama dan akhlak juga merupakan kriteria utama bagi membezakan dan mengkategorikan antara individu dengan individu lain, serta antara masyarakat dengan masyarakat lain. Di Amerika Serikat dibandingkan dengan di Pulau Papua Nugini, beza. Karena apa, teman-teman? Karena akhlak yang tinggi, dan juga dia punya ilmu. Akhlak kita kena tahu. Akhlak dalam Al-Quran, contohnya rajin. Teman-teman. Kalau kita malas, itu bukan akhlak. Itu namanya Ada mengatakan bahwa akhlak ini cuma berkaitan dengan adab. Ada yang macam rasa apa yang semua maksudnya ni lah, ada di dalam fikiran manusia ini, ada yang kalau dia tidak dengar nasihat ibu bapa, itulah akhlak. Kan? Dia nasihat, kamu pergi solat lah, tapi anak dia tidak mau solat.
maka itu adalah akhlak. Itu sahaja. Teman-teman, akhlak ini luas sebenarnya, seluas-luasnya. Yaitu akhlak, teman-teman yang dirahmati. Inilah yang melibatkan tentang adat al-Islamiyah. Menghormati orang, membina negara itu adalah nilai dalam pendidikan moral. Rajin sebagai pemimpin yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pemimpin yang punya akal yang cerdas. Pemimpin tidak boleh kepala ia yang tidak cerdas. Atau cerdas tahu, cergas tahu. Cergas ini dia kena rasional, cepat mengambil keputusan, cepat berpikir untuk kebaikan. Kira macam lalu taksonomi belum ini. Orang baru tanya dia sudah tahu jawaban. Sebagaimana Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Baru tanya soalan, terus dia jawab. Sayyidina Ali. Kehebatan yang Sayyidina Ali adalah, bahwa Rasulullah beritahu, aku adalah khazanah. Ilmu itu aku, kata Rasulullah SAW. Tapi kunci untuk mendapat khazanah itu, kamu kena ada kunci dia. Maka kunci itu Sayyidina Ali. Buat Sayyidina Ali, tuan-tuan, dia tahu semua apa itu ilmu. Dia adalah kunci. Kita ini apa? Kunci. Kunci apa? Tidak ada apa-apa kunci dalam ilmu. Dan menjadi 10 sahabat, mempunyai ciri-ciri 10 sahabat yang masuk surga pun kita pun tidak tahu. Abdurrahman bin Auf, seorang jutawan dalam Islam. Bila dia mati ataupun meninggal, ada 4 orang istri. 1 orang istri dibekalkan dengan 80.000 dinar emas. Sekarang 1 dinar 1.000 ringgit kalau di Malaysia. 1.000 ringgit darab 80.000 dinar. Berapa? Nah, kalau berjuta-juta. Itulah akhlak. Itu namanya akhlak. Yaitu berusaha bersungguh-sungguh mau jadi kaya. Tapi adakah banyak harta yang dia sumbang untuk Islam? Terlampau banyak sedekah yang dia bagi. Apa tuan-tuan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ini? Ketika mana tuan-tuan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ini, tuan-tuan, dia dia lambat salat subuh bersama Rasulullah SAW di belakang Rasulullah. Lama, aku terlambat lah hari ini bangun. Contohan, berjemaah di surau bersama Rasulullah SAW, maka Rasulullah pun bagi tahu, oh, kau sudah rugi ini. Kau sudah rugi, walaupun kau punya harta 1 dunia pun, kau kasih sedekah, tidak akan dapat dia tidak akan sama pun. Dia punya pahala itu dengan katanya di situ. Dia tidak akan sama dia punya pahala, kata Rasulullah SAW. Kalau kau punya harta ini banyak 1 dunia, dia sampai tidak akan dapat bagi kau pahala itu banyak. Pahala yang sebanyak itu. Mana salat subuh di belakang Rasulullah SAW ini banyak dia punya pahala. Belakang imam lah, bukan akan kita mau juga bersolat di belakang Rasulullah sekarang kan, belakang imam lah. Salat subuh. Kan, tinggal 1 rakaat, tuan, bukannya 2 rakaat. Allahu Akbar. Maka pagi itu bergegar. Tahu tak? Pagi itu bergegar. Pagi itu bergegar bumi Madinah. Itulah karena apa? 40 kontena harta. Abdurrahman bin Auf ini, tuan-tuan dan puan, datang di Mekah. Gara-gara tahu kontena? Macam main game. Lori bawa kontena. 1 kontena, tuan-tuan dan puan, yang membawa di sana itulah harta Abdurrahman bin Auf punya milik. Kita 1 kontena mungkin harganya 100.000, 200.000, 300.000 atau 500.000 di dalam dia harga dia. Nilai itu. Ini 40 kontena, 40 kontena dibawa masuk ke perumpamaan, masuk ke bumi Madinah. Bergegar bumi Madinah tuh, karena datang 40 lori bawa kontena. Tapi belum ada lori kan, jadi dia guna apa? Entahlah. Jadi bawa harta. Orang pun bercakap, oh, siapa punya harta tuh? Itu Abdurrahman bin Auf tuh, jutawan Madinah. Islam, tuan-tuan. Itu Islam. Abdurrahman bin Auf
sahabat Rasulullah SAW yang dijamin masuk surga. Itulah sebab kita kena rajin mau jadi orang kaya. Subhanallah. Maka masuklah. Maka kata saya Abdurrahman bin Auf, ya Rasulullah, 40 kontainer ini saksi sedekah. Sedekah kepada penduduk Madinah. Ini sedekahlah. Itu yang Rasulullah beritahu. Walaupun satu dunia kau punya milik harta, kau bagi sama orang, kau sedekah sama orang, pun tertinggal satu rakaat waktu subuh berjamaah, tidak ada nilai. Dia sampai pun, bukan tidak ada nilai lah. Maksudnya yang nilai dia itu terlampau tinggi itu, dia punya pahala di belakang imam. Subhanallah, kan hebat kan? Allahu Akbar, alhamdulillah. Itu satu orang, itu baru satu orang. Bila meninggal dunia Abdurrahman bin Auf, dia bagi lagi sedekah, bukan sedekah, ya harta 80.000 dinar emasan. Rasulullah orang kaya kan. Jadi Umar orang kaya. Semuanya ni mereka ni adalah sahabat Rasulullah. Mereka ni betul-betul mengamalkan apa yang dalam Al-Quran. Akhlak, tapi berpuasa 1 bulan, berpuasa, sedekah banyak. Allahu Akbar. InsyaAllah kita akan jadi orang-orang sedemikianlah. Kemudian Allah telah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-9. Biasanya saya baca ni selalu kan. Katakanlah, adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Jika dikupas lagi tentang perkara ini, tuan-tuan, adakah sama orang yang berilmu dengan tidak berilmu? Pastilah tidak sama. Orang yang tuan-tuan punya akhlak yang tinggi, rajin baca Quran. Baca Quran saja. Rajin bersedekah, rajin apa namanya? Berusaha bersungguh-sungguh, rajin belajar, rajin. Pastilah tidak sama tuan-tuan orang yang malas. Di rumah aja malas. Malasan, terlampau malas. Maksud di malas di sini malas yang dalam berusaha. Teman-teman, tapi ada juga malas yang paling beruntung. Ini saya sebagai tahu lah. Malas sebenarnya yang paling beruntung yang pertama ialah kalau dalam akidah, malas tidak menyembah itu patung. Jadi selama menyembah syirik itu perbuatan yang rajin syirik, ini masuk neraka. Tapi malas bermalasan untuk tidak syirik kepada Allah itu bagus. Kan kadang-kadang ada orang salah tafsiran. Begitu juga yang rajin berbohong. Teman-teman, lama-lama dia akan jadi mencuri lah. Tapi rajin tidak berbohong untung. Cakap benar. Kan kalau Rasulullah SAW, kalau Allah Taala, itu ayat Quran benar kan, cakap untung. Allahu Akbar. Tapi ini dari segi ilmu, teman-teman. Bila kita punya ilmu yang tinggi, punya akhlak yang tinggi, punya skill yang tinggi, teman-teman. Macam saya tengah buat sekarang ini, saya masuk nonton TV kan nih. Mestilah ini teknologi sekarang. Ya, kemudian firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 11 yang bermaksud Allah meninggikan derajat orang yang beriman di antara kamu dan orang yang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu beberapa derajat. Kan Allah akan meninggikan derajat lah orang-orang yang punya ilmu. Maksud derajat teman-teman di sini adalah kedudukan. Coba lihat kepada orang yang mempunyai PhD, yang punya ilmu PhD, dia akan dihormati orang. Apatah lagi dia punya akhlak yang mulia, yang hebat. Akhlak yang orang-orang. Bila saya ambil belajar PhD ini, teman-teman, saya belajar apakah maksudkan dengan menghormati. Saya belajar tentang bagaimana itu maksud rajin. Saya belajar apa yang kita kena buat sendiri. Masa di sekolah menengah dahulu kita ada kawan-kawan. Sekolah menengah kita ada kawan. Lima kawan kita ini kita melihat, kita menilai kawan kita sebenarnya bagus ataupun tidak. Kalau yang bagus kita belajar, kita ikut. Kalau yang tidak bagus kita akan buang. Dan bila kita waktu pengalaman juga bila kita pergi ke metrik kita akan bersama-sama, guru akan ajar kita dan kita akan jadi murid. Dan sama apa yang kita belajar, exam. Bila kita pergi degree ataupun sarjana muda ini pun sama. Kita akan melihat kawan-kawan kita 300 orang teman-teman sama dengan kita. Bila teman-teman menempuh sejak alam mengambil sarjana dan PhD, tuan-tuan akan tahu apa maksudnya belajar. Itulah belajar sepenuhnya.
Maksudnya tuan-tuan baru belajar, baru kita mau tahu apakah itu tauhid, semangat. Baru kita tahu apa itu nilai, apa ataupun akhlak. Akhlak mulia kita kena guna di sini. Kena rajin membaca. Saya membaca tuan-tuan 1000 2000 artikel-artikel yang ada. Bukan sekadar artikel, buku-buku yang ada. Al-Quran saya baca. Tafsir-tafsir Quran saya baca. Bila saya mau masukkan sesuatu ke dalam saya punya kajian, bukti, saya kena ada Al-Quran. Dan Al-Quran itu saya kena ambil dia punya tafsir. Kan? Seperti Al-Jalalain. Kita mau tabar ini, kemasukkan dalam itu. Tafsir. Yang saya bacakan tadi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi minal masjidil haram minal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu, kan. Apa kata Imam dalam tafsirnya gini. Imam siapa tu? Allahu Akbar. Ibnu Katsir. Kita baca. Kita akan kesorangan apabila kita ambil master ni. Tapi kita dibimbing lah. Bukan semua orang yang berada 300 orang tadi itu, dia akan ambil master. Belajar yang lebih tinggi lagi. Maka itulah sebenarnya yang kita akan tempuhi. Apabila tambah lagi selepas ambil master, ambil PhD, tuan-tuan akan keseorangan lagi. Untuk menuntut ilmu, tuan-tuan akan berada lebih tinggi lagi. Kamu akan belajarlah menghadapi ini. Kita akan keseorangan. Allahu Akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kan? Tapi orang-orang yang mempunyai, nanti dia akan beralim hati dia ni. Bila dia sudah habis, dia akan membantu orang. Bantu. Cubalah tengok mana ada orang yang lepas PhD tidak mau bantu orang. Itulah nilai dia, tuan. Kamu akan dilihat sebagai orang yang ada nilai. Mana ada doktor perubatan, jarang kan ada nilai. Masa di degree dulu dia akan belajar. Kita lihat kawan-kawan yang doktor perubatan semua ni. Bila dia sebagai pengajar, pengingat master, maka dia akan mendidik. It's the best. Orang yang 39 ke atas ini, para doktor perubatan, subhanallah. Dan maka jauh bezalah berbanding dengan yang tidak ada ilmu. Itu janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah Al-Mujadalah. Itu ayat yang ke-11 tadi itu. Begitu juga orang yang beragama. Paling tinggi dalam ilmu ialah ilmu mantiq. Dalam ilmu Quran itu ilmu balaghah, Al-Quran. Ilmu balaghah yang paling tinggi di sana. Ilmu balaghah. Maka kita ambillah al-balaghah ini. Dan balaghah ini akan belajar menggunakan pemikiran. Itu namanya tadabbur. Al-Quran yang tadabbur Al-Quran. Tinggi itu. Ya, ilmu itu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah meletakkan orang beriman syarat untuk mendapat hidayah, untuk mendapat kerahmatan dari Allah Subhanahu wa taala adalah karena beriman dahulu. Yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda tanpa Allah, Anda tidak guna, tidak sia-sia. Sia-sia saja. Sebab kenapa? Itu janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Kemudian berilmu tinggi tuan-tuan, berakhlak tinggi tuan-tuan, Anda akan diyakini orang. Lihatlah kepada orang yang hanya mempunyai ilmu. Dia mempunyai ilmu kedoktoran, tapi dia tidak mempunyai ilmu, tidak mempunyai nilai, adab. Apa yang dia buat? Dia akan buat sembrono. Main-main sahaja. Main-main. Dia tidak akan buat apa-apa pun. Main-main. Dia mau duit saja untuk dunia. Tapi lihatlah kepada orang yang mendahulukan akhlaknya. Saya belajar ini untuk membantu mereka. Membantu itu akhlak. Bekerjasama itu akhlak. Berasional itu akhlak. Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Tidak akan ada yang hebat selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhlak itu yang orang akan tengok. Para nabi amanah. Para nabi diajar dengan amanah. Kenapa amanah? Sebab amanahlah yang akan mengangkat diri kamu. Tanpa amanah, goodbye. Tidak akan berguna di muka bumi. Maka oleh yang demikian, marilah kita sama-sama meningkatkan kita punya keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian nilai itu kita kena ada. Ataupun akhlak kita itu kena pertingkatkan. Perbaiki. Akhlak orang tengok. Anak siapa tu? Orang kita
kita ada orang tua dan kita ada anak. Orang akan tanya, dia itu sampai belajar sampai mana? Universiti betul? Tapi macam bukan universiti ini. Kan? Sudahlah kata-kata di Facebook jahat. Kan? Mananya orang tengok akhlak. Tapi teman-teman, kalau kita ini berada ada nilai, memang kita menguasai apa itu akhlak, otomatis kita memang akan tinggi kita punya pendidikan. Jadi hati pada kawan-kawan saya pun begitu. Bila mereka mempunyai yang rajin, rasional dalam berfikir, bertindak, saya perlukan pendidikan, otomatis dia punya kata-kata akan cantik. Bukan kata-kata, pemikiran, penulisan, banyak yang akan ditulis. Kelakuan, subhanallah, kerjasama membantu, subhanallah, semuanya ada di situ. Itulah namanya adab, akhlak yang tinggi. Kan? Indahnya menjadi manusia yang berakhlak mulia dan berilmu tinggi, teman-teman. Kalau akhlak tinggi, teman-teman, tapi kurang ilmu, susah juga. Tapi insya Allah akhlak itu akan menjadikan dia orang menjadi orang berilmu. Iyalah. Sebab akhlak, dalam akhlak itu sendiri ada istilah rajin, ada istilah rasional. Kan? Ada juga dalam akhlak itu menghormati orang tua, menghormati guru. Apabila berada di masjid, rajin baca Quran. Apabila berada di masjid, di rumah-rumah Allah SWT, kena hormat, tidak boleh berlari, diajar. Begitu juga dengan civic, apa hak kita, apa tanggung jawab kita, bagaimana kita hendak membagi tahu tentang apa orang itu hak kita sebagai manusia apa, menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Hak kita sebagai manusia perempuan adalah menyayangi orang, jangan buat orang sakit. Dan itu tidak dibelajar oleh orang-orang yang tidak ada akhlak. Subhanallah. Kalau yang berguru dengan syaitan, memang rosak demi akhlak. Akhlak dulu. Dia akan rosak demi akidah dulu, baru demi akhlak. Rosak akhlaknya. Dan rosak akhlak, rosak ilmu dan skill itu. Suruh dia buat bangunan. Dia akan buat bangunan. Orang lain yang akan buat. Orang yang boleh buat bangunan tinggi adalah orang-orang yang mempunyai akhlak mulia. Yakin akhlak mulia, yaitu rajin dan sentiasa berpikir yang bagus, dan kena ada ilmu yang tinggi dan skill lah, dan sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Maka sabda Rasulullah SAW bahwa banyak pahala nih orang-orang berilmu, orang yang punya etika di mana Allah Subhanahu Wa Taala ini dia akan sayang, dia akan disayang Allah Subhanahu Wa Taala. Punya pahala. Lihatlah kepada para wali Allah Subhanahu Wa Taala yang bukan setakat etika tinggi, tapi mempunyai adab yang mulia. Subhanallah, sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah SAW telah bersabda dengan Bapak yang rahmat sekalian. Itu siapa yang berusaha menjalani satu jalan bagi mendapatkan ilmu pengetahuan, Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan untuknya satu jalan daripada jalan-jalan ke syurga. Teman-teman, untuk masuk syurga, teman-teman, kita kena ada i'tikad. Dan kalau kita hendak menuntut ilmu misalnya, kan, Allah akan memudahkan kita untuk menuntut ilmu. Apabila kita, tapi kena kuasai dulu ini akhlak kita rajin. Saya kena rajin, teman-teman. Saya membaca buku, nota yang saya akan baca sekurang-kurangnya paling sedikit 20 kali. Jadi tidak, lepas itu 20 kali, sampailah 30-40 kali itu biasa. Al-Quran berapa kali, Al-Fatihah kita berapa kali sehari. Wajib, 17 kali. Kita kena paham lah, apa maksud itu. Mana kita kena ulang, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Paham kan? Kita kena ulang. Itu yang kita kena buat. Subhanallah, Allahu Akbar walillahil hamd. Kita jangan tidak ulang. Rugi itu kalau kita tidak ulang. Ulang. Itulah yang bagus sebenarnya. Ya? Jangan tidak ulang. Karena ini kalau kita berusaha, teman-teman, kita akan Allah Subhanahu Wa Taala akan selalu mempermudahkan kita. Didengarkan kita kisah bagaimana orang-orang yang menuntut ilmu ini meninggal di tengah jalan, meninggal dalam menuntut ilmu, dan Allah memberikan kemuliaan kepada mereka. Dalam surah Yasin ada seorang pemuda, ada seorang yang asal di orang pedalaman. Apabila para rasul datang ke negara dia ini, ke bandar, yang mana di bandar itu kata Allah Subhanahu Wa Taala diceritakan dalam surah Yasin, penduduk
dengan dia punya menteri-menteri, semuanya mensyirikkan Allah SWT. Datang 3 orang para rasul pada zaman itu supaya kembali kepada Allah SWT. Tapi mereka hendak membunuh. Kalau kami akan bunuh kamu, kata penduduk-penduduk di situ. Maka datang satu orang lelaki ini daripada Lobandar. Dan dia kenal siapa pemimpin mereka. Maka dia sebenarnya orang beriman. Dia beritahu bahwa ikutlah para nabi ini karena kamu akan berjaya. Tapi mereka tidak ikut. Malah mereka membunuh lagi lelaki itu. Lelaki itu mati, tuan-tuan. Maka Allah beritahu kepada lelaki itu, "Dukhulul jannah." Masuklah engkau ke dalam syurga aku, kata Allah SWT kepada lelaki ini. Kemudian lelaki itu bila roh dia telah cabut, dia melihat bahwa dia akan masuk surga Allah SWT. Kamu ini yang langkah ruginya kamu, katanya. Subhanallah kan. Itu namanya penyesalan yang abadi. Subhanallah. Orang menyesal dan kita, karena itulah sebabnya kalau kita jumpa orang-orang yang beriman kepada Allah, yang pertama yang mengatakan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan kita, ikut. Jangan tidak ikut. Apabila orang beritahu, hendaklah kamu taat kepada pemimpin, ikut. Subhanallah. Kita tidak akan rugi, teman-teman. Maka itulah yang kita akan dapat dalam ilmu dalam perkongsian yang saya kongsi pada hari ini. Ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, karena saya ini pun bukannya ada ilmu yang besar. Tapi itulah yang kita kena tahu, bahwa kita sentiasa berkongsi dan sentiasa berkongsilah. Semoga kita ini menjadi manusia yang di Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala bagikan kita ini sentiasa hidayah dan sebagainya lah. Jangan kita tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, rugi. Maka oleh itu akhir kalam, teman-teman, ya, mari kita sama-sama meningkatkan kita punya akhlak, kita punya ilmu, ya, pada hari ini. Sebab ini adalah arahan dari Allah Subhanahu Wa Taala, karena kita akan mengecapi akhirnya. Kita akan mengecapi akhirnya kedudukan yang tinggi dan suci dan hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita sentiasalah mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala ini Tuhan kita yang mana sentiasa memberikan kita peluang untuk hidup di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Insya-Allah masih ada air di situ, masih ada matahari di situ. Selagi mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita ni, semua Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita nyawa, adalah kita sentiasa bersyukur dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah, ya. Semoga tuan-tuan pengungsian yang diberikan oleh Al-Asatizah ini, yang saya cuma huraikan saja untuk kita sebenarnya, yang memberikan kita manfaat untuk kita di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah. Sebab saya ingatkan lagi bahawa kita di muka bumi ini hanya sebentar. Ada yang hidup sehari, ada yang hidup 2 hari, ada yang hidup bertahun-tahun, tapi yang paling lama dia akan hidup ialah berada di tanah. Lepas itu berlaku sangkakala kedua, maka keluarlah daripada kubur segala makhluk, tuan-tuan, bukan sekadar manusia, syirat, haiwan-haiwan pun akan keluar, akan menuju ke alam mahsyar. Dan di mahsyar, tuan-tuan, akan melalui di sana. Ada manusia yang dia akan berenang di atas peluh sendiri, tuan-tuan, pada masa itu. Ada orang yang akan bersenang lenang, ada 7 golongan yang berada di bawah arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Arasy Allah ini tuan-tuan besar. Arasy Allah Subhanahu Wa Taala besar. Tapi ada yang tidak akan dapat arasy Allah. Dan akan ada satu telaga yang luas, telaga Al-Kautsar, Rasulullah SAW punya. Maka selalu kita sama-sama bersalat kepada Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Banyak kali lah, ribu-ribu lah. Di dunia ini kita cuma beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaallah. Jadi saya rasa itu saja, teman-teman. Yang baik itu Allah Subhanahu Wa Taala, kurang dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan tombol lonceng, subscribe, supaya anda akan dapat update-update yang terkini daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.